Program radio di lokasi antara berterusan RTM mendekati rakyat bagi menyampaikan dasar-dasar kerajaan dan maklumat dengan lebih berkesan. Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategi RTM, Nasruddin Abdul Muttalib menyifatkan program sedemikian sebagai pendekatan paling berkesan bertemu masyarakat di pelbagai lokasi. Jelasnya, pengalaman RTM selama 78 tahun dalam bidang penyiaran membuktikan ia masih relevan dan mampu menyampaikan maklumat kepada rakyat dengan berkesan. Saya berpandangan ini satu program yang baik, terutamanya apabila kita mengadakannya dalam bulan Syawal ini, di mana banyak mesej-mesej positif dapat kita kongsikan bersama pendengar-pendengar kita secara terus, bukan saja melalui siaran di udara tetapi dengan bersemuka sebegini. Beliau terdahulu merasmikan program Karnival Sunnah Zon Timur 2024, anjuran RTM Pahang, Terengganu dan Kelantan di pekarangan Kompleks Penyiaran Sultan Haji Ahmad Shah, Kuantan.